Terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kementerian Pengangkutan Malaysia MOT komited untuk mengurangkan kadar kemalangan jalan raya kepada 2.2% bagi setiap 10,000 kenderaan menjelang tahun 2020 di negara ini. Ketua Setiausaha MOT Datuk Seri Saripudin Kasim berkata, angka kemalangan yang direkodkan berada pada tahap yang membimbangkan dengan 2.7% kadar kemalangan telah direkodkan bagi setiap 10,000 kenderaan pada tahun lalu. Katanya negara mempunyai kira-kira 18 juta kenderaan yang aktif di jalan raya dan berada pada kedudukan ketiga tertinggi merekodkan jumlah kemalangan jalan raya bagi negara ASEAN jelas beliau Sarawak merekodkan 11670 kes kemalangan pada tahun lalu dengan indeks kematian 268 orang manakala cedera parah 141 orang Manakala statistik jumlah kemalangan jalan raya di Miri bagi tempoh Januari hingga Julai tahun ini merekodkan sebanyak 2,126 kes dengan 25 daripadanya melibatkan kemalangan maut. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian program kesedaran keselamatan jalan raya bersama komuniti setempat di kampung Tunku Abdul Rahman Lambir di Miri. Pada program tersebut, pelbagai acara diadakan, termasuk penyampaian 20 unit topi kleder dan sumbangan selain ceramah keselamatan jalan raya. Sebuah kilang papan di Batu 9 Jalan Matang Kucing diserbu pasukan penguat kuasa bersepadu pada Rabu lalu kerana dipercayai menggunakan sumber produk kayu secara haram. Perbadanan Perhutanan Sarawak SFC melalui kenyataan mengatakan pihaknya percaya sumber produk kayu yang dikeluarkan oleh kilang itu diperoleh secara haram berikutan kegagalan pihak pekilang menunjukkan sebarang dokumen. Serbuan yang dilakukan oleh SFC, Pasukan Gerakan Am PGA dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM itu turut merampas 52 papan dan 63 kayu gergaji serta sebuah lori, sebuah forklift dan sebuah gergaji Pita. Pengusaha kilang kayu itu juga gagal mengemukakan lesen atau permit untuk menjalankan operasi kilang tersebut. Laporan telah dibuat di Balai Polis Jita dan produk kayu serta peralatan yang dirampas telah diserahkan kepada Jabatan Perhutanan untuk siasatan. Seorang petani berusia 54 tahun yang merupakan suspek kes rogol ditemui mati di sebuah pondok sawah padi di Sembayang, Sri Aman pagi semalam. Suspek ditemui dalam keadaan mulut berbuih dipercayai telah meminum sejenis racun. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak SAC Datuk Dev Kumar, suspek sebelum itu dikehendaki polis kerana didakwa merogol cucu tirinya yang berusia 14 tahun selepas satu laporan polis difailkan oleh kakitangan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Siasatan awal mendapati mangsa telah dirogol suspek sebanyak dua kali sejak Ogos lalu sehingga menyebabkan mangsa mengandung selama lima minggu kes tersebut terbongkar selepas mangsa dimasukkan ke hospital akibat kecederaan tulang belakang setelah cubaan terjun dari tingkat tinggi asrama sekolahnya pada Kamis minggu lepas. SAC Datuk Dev yang dihubungi pemberita turut mendedahkan mangsa telah diperdaya oleh Datuk tirinya untuk pulang ke rumah sebaliknya merogol mangsa di ladang kelapa sawit. Kes yang diklasifikasikan sebagai mati mengejut itu turut disiasat di bawah Seksyen 376B kerana merogol. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Sarawak menasihatkan penduduk yang mendiami kawasan berisiko banjir di negeri ini supaya berpindah ke pusat pemindahan banjir berdekatan sekiranya dipinta berbuat demikian. Menurut pengarahnya Kolna Mokta Samad, ia sebagai langkah awal sebelum paras air meningkat naik bagi memastikan keselamatan penduduk. Tempat-tempat ini dah rendah, tempat yang mudah dilanda banjir, di hujan lebat. Sepatutnya mereka telah mengikut inisiatif semua agensi yang ada untuk mengambil tindakan-tindakan awal supaya melihat keadaan itu boleh berpindah, boleh memastikan mengikut ada kuasa ditubuhkan di kampung Beliau yang ditemui pemberita RTM memberitahu demikian menerusi temubual eksklusif di Pusat Pertahanan Awam Negeri di Kuching. Jelasnya tindakan awal penting sebelum ketibaan agensi-agensi penyelamat berikutan terdapat kawasan yang sukar dilalui disebabkan faktor geografi. Dalam pada itu katanya penduduk juga memainkan peranan terutama dalam penyampaian maklumat daripada agensi-agensi penyelamat yang mengendalikan bencana yang disalur terus menerusi jawatan kuasa khas yang ditubuhkan di setiap kawasan. Beliau turut menasihati ibu bapa agar sentiasa mengawasi anak-anak mereka terutama dalam keadaan cuaca yang tidak menentu. Sebarang maklumat berkaitan bencana banjir boleh menghubungi talian 082-443-991 ataupun 082-447-960. Sarawak Regata 2017 yang akan berlangsung di tepingan Kuching pada 10 hingga 19 November ini menyasarkan lebih 200,000 pengunjung. Pelbagai aktiviti akan diadakan antaranya perlumbaan perahu naga antarabangsa yang akan disertai 10 buah negara luar termasuk dua penyertaan baru dari India dan Bangladesh. Menurut Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah dalam sidang media di Kuching memberitahu Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Oping dijangka menyempurnakan upacara menitik mata atau idoting ceremony sekaligus melancarkan perlumbaan berkenaan. Sementara itu acara utama iaitu perlumbaan perahu regata Sarawak akan diadakan pada minggu kedua iaitu pada 17 hingga 19 November. Sebanyak 17 kategori lumba perahu bakal dipertandingkan selain turut melibatkan acara perahu tambang berdayung, perahu tambang berinjin dan perahu balu. Acara kemuncak perlombaan untuk merebut Piala Raja Sungai Pula dijadualkan pada 18 November yang akan dihadiri Yang Dipertuan Negeri Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk Andy 5 petang ini untuk berita seterusnya kembali kepada Miza di Angkasa Beri. Silakan.